Okay. Besok belacan. Belacan betul. Apa tu? Belacan. Belacan you don't know. Sambal you know, sambal. Sambal you know. Oh. Oh, sampai tak baik dah. My friend dia ready. My friend. Our friend. Lawan, no. Bisop. Lawan. Tembak kakinya. Your lover lah. Not your friend. Eh, aku tak ada weapon ke? What the fuck? Sama tu. Okay. I'm coming, brother. Kat mana dong? Dia ke shotgun. Oh, ada masa gunakan shotgun. No one, one and one, bot. Ni masuk rumah aku eh. Santai, on the way. Thank you Calvin Bay. 1000 star semua kena markah si semua kena payung. Thank you Kevin. Nice Kevin. Bawa aku eh? Eh, bukan dok. Nasib baik dia tinggal dok apa dia. Mesti dia lupa tu. Ni ada ni. Ada web. Mana lagi? Hey. Tak tahu. Dia seorang je. Sorangnya kot. Thank you, Kelvin. Semoga terima kasih. Semoga banyak umur. Baiklah, Kelvin. Thank you. Watch out. Mark the location. Watch out. Another spot. Another spot. Four orang. Sini. Nggak ada. Woi, at the back. Let's stop ah. Watch out. They not great ah. Okay. Banyak. Belah. Watch out. Dengar. Apa? Dua nak mana sen? Rumah. Nak dua. Tiga. Dah tiga datang umur. Watch out. Depan aku. Depan aku. Lata. Dia nak kere ya? Oh, dia want to kere. Two squad. Dia full. Belakang tadi pergi sini tau. Pergi arah sini. Orin. Gerak. Ada lagi tu belakang. Kelereng. Kena lagi. Mana. Aku boleh biasa dia dari sini. Eh, sini.
ni ada rahsia eh, member dia ni. Aduh, beda squad, beda squad. Mati ya? Ada lagi, depan aku ni masih ada lagi. Mati ya? Tinggal squad atas lah. Pusing ya. Eh, dia kena. Lu ada. Let's go. Mana? Mati. Suka gerak. No. Lu eh, dalam gudang. Mana no? Dalam gudang. Sakit. Oh no. Kasi bang. Boleh. Dia tak push. Tak boleh. Boleh lah. Alah, dah macam itu lagi. Lambat lagi. Itulah tu, tak nak siap aku gitu. Ya, ada orang lain pun bisa. Aduh. Sedih aku. Aduh. Ada semata dah tu. Okay, depan nombor 4 ada. Ya, yeah, bisa. Belah kanan ada kat eh? Bang, belah kanan. Bom. Kiri push, bang. Belah kanan. Ya, bisa. Stop. Hey, go. Shoot. I didn't do the shot. You just shoot. Left three. No. You go left lah, Bishop. Shoot. Bomb. Oh, nice. Last guy. In the house. Tu guy lah tadi push. Bishop. Nice.